Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kenapakah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala tetapi ada di kalangan kita yang merasakan bahawa doa-doanya tidak dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Tuan-tuan yang dirahmati Allah, Allah Ta'ala berjanji dalam Al-Quran Al-Karim, Udu'uni astajib lakum. Doalah kepada aku, nescaya aku akan perkenankan doamu. Tuan-tuan, Allah Ta'ala telah berjanji kepada kita setiap doa yang diberikan, setiap doa yang diajukan, setiap doa yang ditadahkan, insya-Allah Allah Ta'ala akan perkenankan doanya sekiranya kita dapat memenuhi syarat-syaratnya dan juga dia punya peraturannya. Namun, ada di kalangan kita yang telah berdoa, yang telah mengajukan doa, merasakan kecewa, merasa tak puas hati, merasa doanya tidak dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan banyak nikmat yang Allah Taala berikan kepadanya, banyak permintaan yang Allah telah tunaikan, banyak hajatnya sebenarnya yang telah Allah telah tunaikan, namun mungkin ada beberapa perkara lagi yang belum ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia ini, dan pastinya Allah Taala akan menerimanya dan memakbulkan doanya di akhirat nanti. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kita berdoa dengan penuh harapan. Berdoa dengan penuh harapan daripada hati yang tulus, mulus, ikhlas, memohon sesuatu daripada Allah Ta'ala, daripada seorang hamba-Nya, untuk kita menaruh harapan, menaruh impian, menaruh sesuatu yang hebat daripada Allah Subhanahu wa taala. Namun tuan-tuan yang dirahmati Allah, mungkin kita merasakan doa kita, permintaan kita itu tidak dimakbulkan. Sedangkan doa-doa itu nanti kita harapkan Allah Ta'ala makbulkan, kalau tidak di dunia, Allah Ta'ala akan makbulkan di akhirat nanti. Kerana tuan-tuan, di akhirat nanti kita akan berada dalam satu keadaan yang sangat-sangat sukar. Alam kubur sangat sukar. Dibangkitkan mahsyar sangat sukar. Di mizan ketika mana kita berhadapan dengan timbangan amalan sangat sukar. Berada di hadapan Siratul Mustaqim itu sangat sukar, dan semua itu mengambil masa yang sangat lama. Kesukaran kita berada di atas dunia ini, mungkin kita sakit, mungkin kita kurang kewangan, mungkin kita kerugian, mungkin pelbagai kesusahan, kesukaran yang kita bersama-sama maklum. Memang itu sesuatu yang sukar, dan memang kita perlu menaruh harapan dan juga mohon supaya Allah Ta'ala angkatkan segala kesusahan, segala kesukaran dan segala sakit derita yang kita alami. Tetapi sekiranya ada derita itu, kesukaran itu, Allah Ta'ala belum lagi menerimanya, permintaan itu di dunia ni, kita harus merasa keyakinan, meletakkan keyakinan yang tinggi bahawa Allah Ta'ala akan makbulkan segala permintaan kita di akhirat nanti. Ini suatu harapan yang kita perlu letakkan dalam hati. Kerana kita mungkin minta, tetapi sebenarnya telah banyak yang Allah Ta'ala tunaikan dari sudut harta, makan minum, kesihatan, pakaian, nikmat hidup, nikmat menjadi orang Islam. Semua itu merupakan nikmat yang tidak terkira nilainya. Nikmat mata, nikmat hidung, nikmat hidup nyawa ini semua nikmat yang sangat besar yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Cuma ada beberapa perkara yang mungkin ada di kalangan kita yang kurang bernasib baik. Tidak nafikan, ada di kalangan kita yang mungkin susah, sakit, itu memang berlaku dalam kalangan kita. Tetapi kita yakinlah bahawa semua itu adalah merupakan satu ujian yang Allah Ta'ala berikan kepada kita semua manusia. Setiap orang ada ujiannya, setiap orang ada masalahnya, setiap orang ada itinerary kehidupannya yang berbeza. Ada yang diberikan sakit, ada yang diberikan
diberikan kerugian, ada yang diberikan mungkin tidak dapat capai apa yang dia idamkan. Itu semua adalah suatu kurniaan yang kita tidak tahu, yang kita tidak mengerti. Mungkin ada hikmah-hikmah yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Dalam firman Allah Ta'ala menyebutkan bahawa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sekiranya kamu ingin mengira nikmat yang Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala berikan kepada kamu, pastinya kamu tidak akan dapat untuk menghitungnya, segala nikmat berkenaan. Untuk menghitung nikmat ini, untuk menilai nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita ni, nilai-nilai ini bergantung kepada bagaimanakah cara kita melihatnya. Bagaimanakah cara kita menilai satu-satu perkara. Sebagai contoh, kalau orang menilainya dengan berharga, maka berhargalah perkara berkenaan. Sekiranya orang tidak menganggap perkara itu satu perkara yang berharga, maka nilainya sangat rendah. Sekiranya orang yang mempunyai harta yang banyak, mempunyai sebagai contoh 10 biji, 20 biji kereta, bagi dia motosikal yang second hand yang berharga dalam RM500, bagi dia mungkin tidaklah begitu tinggi nilainya berbanding dengan mereka yang hanya itulah satu-satunya kenderaan yang dia ada. Ini bergantung kepada bagaimana persepsi seseorang. Sekiranya dia memandang tinggi satu-satu perkara, maka nilainya tinggi. Sekiranya orang yang tidak memandang tinggi nilai itu, maka rendahlah nilai berkenaan. Kesihatan kita, bagi kita yang mungkin sihat, bagi kita yang mungkin tak ada sakit-sakit ni, kita tak rasa nilai dari sudut kesihatan. Bagi orang yang merasa yang mempunyai sakit kaki, sakit tangan, sakit perut, sakit mata, sakit hidung, betapa besarnya nilai mata, betapa besarnya nilai telinga, betapa besarnya nilai perut, betapa besarnya nilai hati yang Allah Ta'ala berikan kepada dia. Sebab itulah kita sebagai orang Islam perlu meletakkan nilai-nilai ini pada tempatnya, kerana nilai-nilai ini mempunyai kaitan yang sangat rapat dengan persepsi kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala menyebutkan dalam Al-Quran, wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Nikmat yang Allah Taala berikan kepada kamu, semuanya itu datang daripada kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Maka seharusnya lah kita merasakan bahawa segala pemberian yang Allah Taala berikan kepada kita cukup banyak. Nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita cukup banyak, tuan-tuan. Mungkin adalah satu dua perkara yang belum lagi kita rasa ditunaikan ke dunia ini. Tak apalah, tuan-tuan. Mungkin satu hari nanti dia akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan mungkin satu hari nanti bukan di dunia ini, di akhirat nanti segala permintaan kita yang tertangguh itu semuanya Allah Ta'ala makbulkan di akhirat nanti. Kita khawatirkan, tuan-tuan. Ada doa-doa kita yang kita minta beria-ria, kita minta di atas dunia ini, Allah Ta'ala makbulkan di atas muka bumi ini. Namun di akhirat nanti, satu hari nanti, tuan-tuan, kita di akhirat nanti kita rasa, ya Allah, kenapalah engkau makbulkan doa aku kat dunia ini, menjadi orang yang sangat kaya, menjadi orang yang pandai, menjadi orang yang berjaya begitu begini. Sebab dengan kejayaan itu, dengan kepandaian itu, dengan kekayaan itu, aku menjadi orang yang sangat jahat, menjadi orang yang menentangmu ya Allah, menjadi orang yang mendahraka kepadamu ya Allah. Itu yang mungkin menjadi sesalan nanti sekiranya kita bersungguh-sungguh nak minta, mendesak Allah Ta'ala di atas muka bumi ini. Kita khawatirkan nanti di akhirat nanti kita pula menyesal, tuan-tuan. Apapun kita sebagai orang Islam menerima segala takdir dan ketentuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Menerima takdir dan ketentuan ini merupakan suatu kewajipan yang dimasukkan dalam salah satu daripada rukun iman, iaitu beriman kepada qada dan qadar. Kita doalah kepada Allah Taala, haraplah kepada Allah Taala, mengadulah apa nasib dan juga apa yang kita alami, derita yang kita alami, mengadulah susah senang kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun kita ingatkan bahawa janganlah sekali-kali ada perasaan kecewa, menyesal, rasa tak puas hati dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kerana kita khawatirkan itu suatu sesalan yang menyebabkan doa kita tidak diterima di akhirat nanti, tidak dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kerana kita telah pun menyesal di atas segala kurniaan yang Allah Taala
berikan, kita rasa menyesal di atas segala kurniaan yang cukup banyak, kita rasa menyesal di atas kurniaan yang sedikit itu, sedangkan kita barangkali tak sedar banyak nikmat yang Allah Ta'ala telah kurniakan kepada kita. Mudah-mudahan dalam video yang ringkas ini dapat memberikan suatu input untuk saya dan juga untuk tuan-tuan sekalian. Ud'uni astajib lakum, firman Allah. Doalah kepada aku, kata Allah Ta'ala, nescaya aku akan mustajabkan doamu. Mungkin kalau tak di dunia, kita harapkan mustajab doa itu di akhirat nanti. Wallahu ta'ala a'lam bissawab.